Saudara-saudari, saya terus terang semalam di persidangan ramai yang bangkitkan isu berkaitan dengan kenyataan Presiden PAS Datuk Seri Hadi Awang yang akan mengemukakan usul private member bill di parlimen bulan ini. Gerakan tetap berpendirian teguh agar pelaksanaan undang-undang Hudud PAS tidak boleh menjadi sebahagian daripada agenda kita. Kita menghormati Islam, but it's a matter of constitution. Pembahagian antara undang sivil dan syariah adalah amat jelas. Kita apabila kita mencapai merdeka, itulah yang telah terjadi dan mesti dikekalkan. Pindahan Akta Syariah Mahkamah, Akta Mahkamah Syariah Bidang Kuasa Jenayah 1965 tidak boleh digunakan sebagai satu pintu belakang untuk melaksanakan undang-undang hudud. Oleh itu, saya nak beritahu bahawa usul Hadi Awang yang tanpa batasan dan terlalu luas skopnya dalam pindaan Akta 355 adalah sangat membimbangkan. Kawai Tongzi,